menyusuri sejarah penubuhan Institut Takbiran Awam Negara atau INTAN adalah bermula seawal tahun 1959. Ketika itu, institusi ini dikenali sebagai Dewan Latihan Pegawai-Pegawai Kerajaan yang merupakan salah satu komponen di bawah bahagian latihan dan kemajuan kerjaya, iaitu bahagian yang terawal di Jabatan Perkhidmatan Awam. Berpusat di Port Dickson, Negeri Sembilan, fungsi utama Dewan ini lewat pada waktu itu adalah untuk menganjurkan kursus-kursus jangka pendek kepada pegawai perkhidmatan awam meliputi pentadbiran tanah, pentadbiran kewangan dan kerajaan tempatan. Pengetuanya yang pertama ialah BWD Chapman, manakala J. Abdul Majid bin Muhammad Yusof merupakan anak watan yang pertama dilantik menjadi pengetua Dewan Latihan pada tahun 1962. Seiring dengan usaha mengukuhkan rancangan Malayanisasi dalam perkhidmatan awam, Pusat Latihan Pegawai-Pegawai Kerajaan telah ditubuhkan pada tahun 1963 di bawah Program Bantuan Teknik New Zealand dan Rancangan Colombo bagi menggantikan Dewan Latihan Pegawai-Pegawai Kerajaan. Pusat latihan ini telah dibuka dengan rasminya pada 19 September 1963 oleh Menteri Keuangan New Zealand, David C. Say. Unit Kemajuan Pentadbiran Jabatan Perdana Menteri dalam laporan bertajuk Latihan untuk Pembangunan di Malaysia Barat pada tahun 1969 seterusnya telah mengesyorkan supaya sebuah institut latihan yang benar-benar berorientasikan pembangunan ditubuhkan bagi memberikan latihan pengurusan kepada pegawai-pegawai dan kakitangan kerajaan yang telah diterima untuk bekerja dengan kerajaan. Susulan itu, maka pada 1 September 1972, Institut Takbiran Awam Negara INTAN telah dibuka dengan rasminya oleh Yang Amat Berhormat Tun Haji Abdul Razak bin Datuk Hussein, Perdana Menteri Malaysia ketika itu di Jalan Ilmu, Pertaling Jaya. Rentetan daripada keperluan terhadap usaha-usaha meningkatkan kompetensi penjawat awam, kerajaan telah bersetuju untuk mengembangkan lagi INTAN. Justeru, pada 21 Oktober 1984, kampus utama INTAN yang terletak di Bukit Kiara, Kuala Lumpur telah dibuka secara rasmi oleh Perdana Menteri ketika itu, Yang Amat Berhormat Tun Dr. Mahathir Mohamad. Kampus keramat ini dilengkapi dengan kemudahan yang serba moden seiring dengan perkembangan teknologi pada masa itu serta berupaya menampung penawaran latihan kepada penjawat awam, membuktikan keprihatinan kerajaan dalam memastikan penjawat awam di negara ini berkompetensi tinggi. Tahun demi tahun, peranan INTAN sebagai institusi latihan awam yang premier di Malaysia terus menyerlah di bawah legasi kepimpinan INTAN yang sehingga kini telah diterajui oleh 19 orang pengarah. Fungsinya terus diperkukuh meliputi pelbagai enklaf latihan termasuklah pembangunan kapasiti, penyelidikan, perundingan, penilaian dan penerbitan demi meningkatkan mutu penyampaian perkhidmatan awam. INTAN komited untuk melengkapkan pegawai perkhidmatan awam dengan keupayaan intelektual yang tinggi serta nilai sasiah yang terpuji agar sentiasa produktif dan berdaya saing memacu organisasi ke arah kecemerlangan. Kini, INTAN terus melangkah gagah meluaskan capaian penawaran perkhidmatan latihannya kepada lebih 1.5 juta penjawat awam menerusi 5 kampus cawangan di seluruh negara. Kaedah pembelajaran dan pengajaran turut disesuaikan dengan menggabung jalinkan pelbagai metodologi termasuklah penerapan aspek digital dan pendekatan yang kreatif serta strategik dalam penganjuran latihan. INTAN turut berkolaborasi secara strategik dalam penganjuran program-programnya dengan agensi kerajaan yang lain
serta badan bukan kerajaan dan swasta, termasuklah institusi dan figura ternama di peringkat global. Institusi keramat ini akan terus berusaha menerokai peluang dan ruang bagi menambah baik kualiti penyampaian perkhidmatan latihannya demi membangunkan modal insan sektor awam yang kompeten. Gapura ilmu ini juga akan sentiasa mendukung mutiara aspirasi kepimpinan negara seiring dalam melahirkan pejabat awam yang profesional dan kalis masa hadapan. INTA merupakan sebuah institusi yang cukup bersejarah dalam perkhidmatan awam Malaysia. INTA telah melahirkan pimpinan perkhidmatan awam yang profesional dan berwibawa serta menjadi peneraju kepada kecemerlangan modal insan negara. Saya mendoakan agar Intan terus melakar kejayaan yang lebih gemilang pada masa depan, insya-Allah. Saya percaya dan penuh yakin Intan mempunyai kualiti dan potensi untuk terus maju ke hadapan. Seterusnya mampu menyaingi institusi latihan awam peringkat dunia yang lain. Saya mendoakan agar Intan terus unggul dalam menerajui latihan dan pembangunan modal insan sektor awam. Tahniah dan syabas, Intan. Selamat menyambut 65 tahun Intan. Selamat menyambut Intan 65 tahun. Terbaik. Ya. Selamat menyambut 65 tahun Intan. Zahas.